this house. She's holding secrets. I got my change. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini 19 Oktober 2021. Hari ini hari public holiday Maulidur Rasul. Tapi tengok tak ramai orang tak. Lalu kalau public holiday hari Ahad, orang ramai duk jogging naik basikal kawasan ni. Hari ni sunyi sepi. Sekali lagi meninjau tapak kita lumba. Tapak tu daripada rumah lebih kurang 5 km. Daripada rumah sampai ke Little Lumba tu 5 km. Sehari Mbak Kayuhai 10 km. Yang kemarin dulu pi dekat Kong Sinam tu pun lebih kurang 10 km juga pi balik. Pagi ni sejuk sikit sebab semalam hujan, jalan pun lembap. Hari ni kita cuba laluan baru. Kita cuba jalan ni. Off road. Ya sungai ni. Kita tengok jalan. Tengok jalan ni pergi sampai mana. Sebelah kiri ni tapak Little Lumba. Sebelah kiri tinggi. Oh, ada tinggi. Nak masuk tak boleh kat sini. Kau boleh masuk. Try tengok. Dah laluan masuk. Tak ada signboard pun. Oh ni gas. Gas. Itu dah batu. Bukit pun. Tak boleh masuk ni. Ni lori apa? Toki kapas air. Okey, hari ni guna mic ni hari ni. External mic yang baru beli. Kita guna mikrofon ni boleh dengar jelas lagi kan suara saya kalau guna mikrofon. Okey. Ini ada benda baru dekat Pascal. Ini ada beli bag. Handlebar bag jenama Wildman. Handlebar bag ni dia dah ada banyak compartment. Nah ni depan satu. Compartment ni. Dekat ni zip ni boleh letak map. Ni ada poket tepi. Okey, tepi ada dua, kiri kanan. Sini ada satu lagi. Ada poket. Sini boleh letak barang. Ini beli lama dah. Handle untuk handphone holder. Besi ni baru beli. Besi ni dia extension. Boleh lekat mount kamera mount. Handphone mount. Ni botol ayak. Baru beli kemarin. Beli kat Tesco. Ni order online. Saddle bag. Ada poket ni. Ni boleh isi macam-macam ni. Botol ayak boleh. Ni dalam compartment. Dia punya saiz 2 liter. Dia nama Wheel Up. Dia nama Wheel Up. Satu benda baru. Dua benda baru. Tiga benda baru. Yang lain lama. Okey. Sebelah sana tu. Belakang benda kelapa sawit ni. Tapak Litar Lumba motosikal. Tadi saya cuba ikut lalu jalan ni. Ingat ada jalan masuk. Tapi tak boleh masuk. Tengok semua dia dah. Tinggi bukit. Jalan ni terus ke Bandar Darul Aman. Boleh pergi Bandar Darul Aman ikut jalan ni.
ini future project ni. Lepas ni dia akan buat jalan raya. Sebab dekat sana ada jalan raya sampai sini saja. Lepas tu stop kat situ. Nanti mungkin future dia sambung lah. Sambung jalan ni. Sampai Bandar Aman Jaya. Sorry, Bandar Darul Aman. Bunyi apa tu? Ya, macam ada bunyi dalam tu. Sunyi ni kawasan ni. Hari ni ingat hari cuti ramai. Tak ada orang pun. Bunyi burung tu.
secrets in my head, haunt me in my sleep. When you're lying next to me, things I should have said stuck between my teeth. I wonder if you see perfect shade of silence underneath your eyelids. I'm gonna live. Now I'm in too deep. Now I'm in too deep. Wash me off my feet and drift away with me. Beauty on the inside, like diamonds and gold. When you show me underneath. Jom kita balik. Dah pukul 8:30 pagi. Matahari pun dah tinggi. Matahari nak atas tinggi dah. So kita pulang. Kosong, jalan kosong. Sunyi sepi hari ni. Matahari sudah naik. Secrets in my head, haunt me in my sleep. When you're lying next to me, things I should have said stuck between my teeth. I wonder if you see perfect shade of sun.